Sekarang saya jemput. Kami tak jadi kerah lah Ulu Langat. Bagan, disilakan. Hei, ang pendang apa? Beruk. 10 minit. Ang beruk. Pendang beruk. Pendang beruk. 36-12. Hei, pendang beruk. Bagi. Dia kami sebut dulu. Saya Ulu kata saya dulu. Ulu Langat. Dia sebut dulu ke? Ulu Langat. Dia sebut dulu. Ulu Langat. Ini satu lagi perangai tak elok ni. Ini lagi satu perangai tak elok. Ulu Langat. Dalam kempen pilihan raya. Pertama kali. Ulu Langat. Di tengah. Ulu Langat. Buat cerita tak betul. Ya, Ulu Langat. Buat cerita tak betul. Ini jadi masalah hari Perikatan Nasional. Kata nak bersih. Tuan Yang Dipertua. Ulu Langat. Tapi perangai tak betul. Ulu Langat. Tuan Yang Dipertua. Baik, saya bagi amaran. Saya minta dia tarik balik Tuan Yang Dipertua. Okey, okey. 36-12. Ulu Langat, sit down. Ulu Langat. Tuan Yang Dipertua. Sit down.